Malaysia dipilih sebagai tuan rumah Sukan Universiti ASEAN AUG 2026 walaupun Kemboja cuba membida hak penganjuran temasya dui tahunan itu. Keputusan tersebut dibuat pada mesyuarat teknikal Majlis Sukan Universiti ASEAN AUSC yang disertai Malaysia dan Kemboja di Surabaya hari ini. Timbalan Setiausaha Seksyen Sukan Bahagian Perancangan Strategik KPT Datuk Dr. Pekan Ramli berkata, Malaysia sepatutnya menjadi tuan rumah edisi 2024 sebelum menyerahkan penganjuran kali ini kepada Indonesia. Untuk edisi seterusnya merupakan hak Malaysia menganjurkan AUG 2026, tetapi Kemboja pula menawarkan diri. Sebagai rekod, Malaysia mula menjadi tuan rumah AUG pada 1984 dengan hanya 6 jenis sukan dipertandingkan membabitkan penyertaan 6 negara pada edisi ketiga itu sebelum menganjurkannya pada edisi 1993 dan 2008. Semalam, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Mustafa Sabmud berkata Kementerian Pendidikan Tinggi KPT telah bersedia untuk menganjurkan AUG 2026 selepas Jemaah Menteri telah meluluskan perkara tersebut pada Khamis lepas. Penganjuran AUG 2026 di Malaysia juga berpotensi memberi peluang untuk negara membuat persediaan terbaik bagi menjadi tuan rumah Sukan SEA 2027.